today 2.4 and 2.5 lah. 2.4 is derivative of logarithmic, exponential and trigonometric function. And 2.5, the chain rule. Okay, first we look at 2.4, okay, derivative of log, exponential and trigonometric function. Okay, first we look at the derivative of logarithmic function. Okay, logarithmic function, okay, is the inverse operation to exponential function. Okay, for example, if we have 64 equal to 2 to the power of 6, okay, ni 2 to the power of 6. Okay, then the log 64 base 2, okay, is equal to 6. Okay, this is the function involved in log, in exponential. 2 to the power of 6 is equal to 64. And okay, log 64 base 2 is equal to 6. There's a relationship lah between these two functions, exponential and logarithmic function. Okay, this graph is the graph for logarithmic function. Okay, you look at the red line. Okay, it is the natural log. Okay, what about the exponential function? The graph for exponential function, it is the inverse of exponential is the inverse of log. So the graph will be, okay, any y-axis, x-axis. So the graph for exponential function, okay. Okay, boleh nampak tak kat sini? Okay, ada kat sini dah. Boleh nampak tak garisan ni? Nampak. Boleh medium. Tak gerak. Contohlah ni kan. Graf ni. Tak clear. Contoh green color. Ni nak tunjuk the inverse of red line untuk log. Untuk log ni lah. Ini tak clear sangat. Nampak. Nampak Nampak. Jelas. Ni contohnya ni untuk log lah kan. Graph log. Okay, ni exponential. Ya, boleh plot lah. Plot value x lah untuk log ataupun exponential. Nanti kita akan dapat graph dia inverse lah. Yang ni untuk exponential, yang ni untuk log. Ni dia intersect dekat 1 kat sini. 1 lah. Ni contoh lah. Tapi untuk this topic kita belum sketch graph lagi lah. Kita just tahu differentiate
the differentiation of log and exponential. Untuk next topic nanti kita akan belajar sketch graph log and exponential. Okay, we look at the theorem for differentiation of the logarithmic function. You have to know this theorem. Okay, there are 4 theorems. Okay, number 1, differentiate ln x is equal to 1 over x. 1 over x. 1 over this function, x. Okay, number 2, differentiate ln fx is equal to 1 over fx. 1 over fx times differentiate fx. Now we differentiate this function, fx. Okay, actually number 1 ni pun differentiate x lah. Differentiate x is equal to 1 and differentiate x is 1. So 1 over x. Okay, number 2 ni, okay, for example, we have function, okay, y is equal to ln x square plus 5. Okay, we want to differentiate this function y equal to ln x square plus 5. Okay, so dy over dx is equal to, okay, 1 over this function fx. 1 over fx ni fx. So x square plus 5. Okay, and then we differentiate fx. So 2x. So dy over dx is equal to 2x over x square plus 5. Okay, number 3, differentiate log x base a, okay, is equal to 1 over x times ln a. Okay, if involve log, so pattern ni 1 over x times ln a. Okay, number 4, differentiate log fx base a, okay, is equal to 1 over fx, 1 over function fx times ln a, okay, ln for base dia lah, ln a times differentiate f prime. Okay, contoh kat sini ada y equal to log 5, contoh 2x. So dy over dx is equal to 1 over this function fx, so 2x lah. 2x, okay, times, okay, ln base a lah, base a, so base 5. Ln 5. Okay, multiple with, okay, we differentiate fx. 2. So equal to 1 over x ln 5. Dalam kurungan tu perlu buat kan? Kurungan tu. Mana? Yang macam ln dalam kurungan 5 tu. Dalam bentuk bracket tu kena Ln buat. 5. Ln 5. Bracket tu wajib tulis ke? Oh, tak pun tak apa. Alright. Jadi ln 5, dia macam ni lah sebenarnya. Ln 5 sekali. Tak bracket pun tak apa. Ln 5. Sama lah. Ln 5 tu boleh tekan calculator lah. Dia ada nilai kan. Faham? Dia constant lah. Okay, so 4 pattern ni untuk log. Kena ingat how to differentiate log. Okay, look at example 1. Okay, given function y equal to 3 ln x square plus 2x. Okay, so we use this theorem number 2 lah. Okay, 3 over fx. This fx kan? Fx.
So 3 over fx. Okay, times we differentiate fx. This one is f prime. Differentiate fx is 2x plus 2. So we simplify, we expand and simplify. Okay, ni tak boleh simplify lah. Okay, ada soalan? Okay, example 2. Okay, example 2, okay, saya tunjuk contoh beberapa lah. Yang lain you all boleh buat exercise . Okay, A. Di sini. Okay, y prime dy over dx is equal to, okay, yang ni, okay, yang ni melibatkan x ln 4 kan. Okay, yang ni ln 4 is the constant lah, ataupun you all boleh differentiate je lah x kan. Is ln 4. Ln 4 ni constant. Tidak ada nilai lah ni. Constant. Okay, plus. Okay, 4. Okay, then differentiate ln x. Ln x is differentiate 1 over x. Ln 4 plus 4 over x. Okay, b dy over dx. Okay, ni pattern number 2. So 1 over function. Function ni fx dia. 1 over 3x lah. Okay, and then we differentiate times with f prime. We differentiate this function. So 3 is equal to 1 over x. Okay. Okay, yang ni melibatkan exponential. Exponential, okay, nanti dululah. Nanti ni you all boleh buat next. So, topik ada exponential. Okay, D lah. D. Tunjuk D. Okay, D. Okay, dy over dx is equal to, okay, ni tak ada lah. So, 1 over fx. So, x square plus 3x plus 12. Okay, differentiate this function. 2x plus 3. So we get 2x plus 3 over x square plus 3x plus 12. Okay, ada soalan tak? Madam, Ya? kalau boleh jawapan nak paling simple je. Paling simple. Kalau tak simple kan tu markah kurang ke? Macam kita dah differentiate je tapi tak simplify. Dia tengoklah kalau tak perlu, kalau contohlah tak simple sampai habis pun masih diterima lah, kecuali perlulah apa, at least adalah simple tu. Tak simple sampai habis, contoh macam ni kan. Kena paling simple lah. Okay. Lepas tu tolak satu markah lah macam tu. Oh. Tapi depend juga. Depend kepada jawapan lah juga kan. Depend daripada apa, total marks dia. Kalau contoh total marks tu sikit, boleh lah kalau tak paling simple. Faham? Okay. Yang lain ni awak boleh cuba sendiri lah. Okay. Ini nanti Trigo.
Ni cuba sendiri. Kat bawah. Okay, boleh Boleh. Tak tengok yang lain? Kalau macam ni boleh tak F ni? Ln X. Dua tingkat je. Yang ni kan. So dy over dx. Ln X. Okay, ingatlah kan kalau ln mesti satu per function dia. Function dia yang ni lah. Ln X. Ln X. Okay, lepas tu differentiate. Differentiate ni. F prime ni. 1 over x. Fx. So akan jadi 1 over x. Okay, plus. Boleh buat ke bawah ni tak? Tak tahu. Ln 2. Sini saya buat kat sini. dy over dx. 1 over ln x. Times 1 over x. Okay, plus. Okay, yang ni. Ln 2. Then awak simplify kat sini. Expand and simplify. Plus ln 2. Okay, yang lain boleh try sini ni. C, E, G, H. Okay, boleh nampak tak screen ni? Derivative of exponential function. Nampak. Okay, nampak? Okay. Derivative of exponential function. Okay, there are two theorem. Okay, differentiate the exponential function. Exponential to power of x. Okay, so is equal to exponential to power of x. Actually, exponential to power of x, we differentiate this function and then multiple with differentiate the power. This power x is 1. So equal to exponential x. Based on number 2 lah, theorem number 2. Differentiate exponent to power of u. Okay, u is a function. For example, function fx. Okay, is equal to exponent to power of u times du over dx. Sama macam ni lah. Times differentiate, we differentiate this power u, power of u. For example, we have exponent 3x square minus 5. Y equal to. So dy over dx is equal to, you salin balik exponent u, salin balik dia punya function ni, overall function. Exponent 3x square minus 5. Okay, and then multiple with, okay, we differentiate this power ni. Okay, differentiate, so 6x. The answer is 6x exponent 3x square minus 5. Okay, ni theorem untuk derivative of exponential function. Okay, look at example 3. Okay, given this function, okay, y equal to 3 exponent to power of x plus square root 2 pi x. Okay, we differentiate this function 3 exponent power of x. So equal to 3 exponent power of x. Okay, plus, okay, differentiate this.
with respect to x. Square root 2 pi. Okay, B, exponent to the power of 3x plus 1. So, kat sini, ni lah exponent. Okay, we differentiate. Salin balik, exponent 3x plus 1. Okay, and then times with differentiate this power. Times 3. This is equal to 3 exponent 3x plus 1. Okay, dapat ini. Okay, boleh faham? Boleh, Madam. Boleh. Okay, ni contoh. Okay, sebelum tengok contoh ni, kita tengoknya ni lah. Sebab ni ada melibatkan trigo kan. Sebelum tengok contoh ni, kita tengok dulu table trigo . Okay, boleh nampak tak ni? 2.4.3. Derivative of trigonometric function. Nampak. Dia ada pecah-pecah sikit ni. Tapi boleh nampak kan? Boleh. Okay. Derivative of trigonometric function. Okay. So table ni you all perlu tahulah. Differentiate the sin x. Differentiate sin x is equal to cos x. Okay, number 1. Number 2, differentiate cos x is equal to negative sin x. Okay, number 3, differentiate tangent x is equal to secant square x. Okay, number 4, differentiate cosecant x is equal to negative cosecant x cotangent x. Okay, number 5, okay, differentiate secant x is equal to secant x tangent x. And last one, okay, differentiate cotangent x is equal to negative cosecant square x. 6 formula of derivative trigonometric function ni you all perlu tahu lah. Okay, untuknya 6 ni. Madam, dalam exam dia bagi tak? Yang ni. Biasa dia bagi dalam appendix yang belakang tu ada lah. Yang ni. Yang ni dia berilah dia punya. Tak payah hafal lah tu. Hafal lah juga sikit-sikit kan. Hafal lah juga. Tapi dia berilah yang ni. So 6 ni perlu tahu. Okay. 6 dah tengok balik yang ni. Exponential. Okay, saya buat kat bawah ni lah. Okay, solution untuk A. Okay, y equal to exponent 5x plus x. Okay, so dy over, okay ni melibatkan exponential lah. Jadi awak perlu tahu pattern derivative untuk exponential. Dy over dx is equal to, okay, exponential awak salin balik semua ni. Exponential 5x plus cos x. Okay, salin balik and then multiple with, okay, differentiate. Differentiate dia punya power. So 5. Okay, differentiate cos is, yang tadi lah boleh tengok table tadi kan, negative sin x. Okay, lepas tu yang ni boleh lah kalau nak jawapan dia dia tak expand. Ni awak nak expand boleh, tak expand pun boleh lah. Kalau expand jadi 5 exponent 5x plus cos x.
Okay, minus. Ataupun tulis dalam bentuk ni pun boleh. Ni. Either one. Okay, B. Okay, ni combination of exponential and trigonometric function lah. Okay, B y equal to exponent 3 plus ln cos x. Okay, ni melibatkan exponential, ln and trigonometric function. 3. Okay, tapi main dia differential exponential lah. Maksudnya kena salin balik. Differential exponential salin balik. Exponent power of 3 plus ln cos x. Okay, and then differentiate dia punya power. Okay, 3 tak ada plus. Okay, differentiate ln cos x. Okay, differentiate ni. Ln cos x is 1 over Cos. differentiate ln lah. Cos x kan. Boleh? Ni differentiate ln cos x ni 1 over cos x. Okay, times with Negative sin x. differentiate cos x. Negative sin x. Okay, yang ni sin over cos is Dan tangent kan. Negative tangent x. Betul kat depan dah ni. kalau tak tukar pun tak apa ke? Yang ni. Tolak satu lah. Tak dapat apa. Kalau tak tahu pun tolak satu je. Kena tukar. Kalau tak tahu, Kalau tak tahu. Kena tahu. okey. Ni. Sin over cos is tangent. Cos over sin is cotangent. Macam saya cakap tadi, tengok markah jugalah. Kalau contoh markah dia sikit tu, bolehlah diterima yang ni. Okay. C. Ada berapa soalan ni? Tunjuk 3 Yang 3 lagi awak buat. Y ln secant x. Oh, dia tak bersatu. Tambah 1 kat bawah kan. So dy over dx sama dengan. Okay, yang ni differentiate ln. Ln 1 over function dia secant x. Okay, and then times with, okay, differentiate secant. Secant x dan Tengok table yang tadi lah. Secant x tangent x plus, okay, differentiate exponent. Salin balik exponent power of x plus 1. Okay, then
Okay, differentiate power dia. Exponent x plus 1. So, exponent x. Okay, ni boleh cancel. So, jadi tangent x plus exponent. Ni awak boleh, ni boleh apa? Boleh combine kan, gabungkan kan. So, exponent x plus 1 plus x. Boleh combine kan dia punya power. So, ni darab, dia jadi tambah lah. Okay. Yang lain ni awak boleh cuba sendiri ni. D, E, F. Okay, ada soalan tak? Setakat ni. Tak ada Okay, Boleh. Okay, ni tadi dah tengok. Tengok contoh je lah ni. Ni sebenarnya buat je lah kan contoh semua. Okay, tengok contoh ni. Ni pun sama lah macam yang tadi kan. So untuk derivative ni perlu juga apply kan apa tu yang sebelum ni lah kita belajar product rules and quotient rule. Okay, ni kita tengok contoh 1, 2, 3. Y sama dy over dx is equal to, okay, differentiate cos x is negative sin x. Okay, differentiate sin x is cos x minus cos x. Okay, number 2, question number 2, y equal to tangent x plus secant x over 2. So, dy over dx. Okay, differentiate tangent is Secant square x. secant square x. Okay, plus, okay, 1 over 2. Okay, differentiate secant x. Secant x tangent x. Secant x, tangent x. Okay, ni tak boleh simplify lah kan lagi. Ni je lah jawapan. Okay, cuba number 3. Number 3 ada melibatkan ln lah. Y equal to okay, number 3 ni dia ada melibatkan trigonometric function yang you all perlu applykan product rules and quotient rule. Okay, sini. Yang ni perlu apply kan quotient rule lah kan, quotient rule. Okay, yang ni perlu apply kan product rules. Kena ingatlah quotient rule. Okay, apa dia quotient rule? Kena ingat F prime G minus
F G prime over G square. Okay, product rules. F prime G plus F G prime. Ini sebelum ni Okay, so ni differentiate dy over dx. Okay, ni first awak kena applykan differentiate ln lah dulu. So ln 1 over this function cos x over x kan. Okay, and then differentiate ni cos x over x. Okay, we use quotient rule. Okay, quotient rule F. So ni F dia lah. Ni F. This is F. This one ni G. Sama juga yang ni F, ni G. Okay, applykan. F prime. So F prime differentiate ni. So negative sin x. Okay, times with G, x. Okay, minus F cos x. Okay, times G prime, 1. Differentiate G prime. So over x square. Jalan kerja ni kena tunjuk untuk setiap ni. Okay, plus. Okay, dia pula ln. So 1 over ni. X cos x. Okay, times. We differentiate x cos x. So we apply the product rules. Product rules. So product rules differentiate f is 1. Then saling balik cos x. Okay, plus x. Okay, we differentiate cos x is negative sin x. So ni awak boleh simplify. Ini akan jadi x over cos x. Okay, yang ni boleh cancel kan? Okay, ni boleh cancel lagi, boleh cancel. Nah, yang ni kat sini boleh cancel kan? So akan jadi negative x sin x minus x sin x is negative 2x. Sini bawah lah. Boleh nampak kan screen? Saya ke bawah kan ni. Negative 2x sin x. Okay, over. Ni dah sama kan dia punya denominator. So x cos x. Ni pun boleh cancel. Negative 2. Okay, sin over cos Tangent. is tangent. Yang tadi lah. Negative 2 tangent x. Final answer yang simplest one lah. Negative 2 tangent x. Meter chain naik ke atas sikit. Yang atas Naik ke sikit. atas. Ni. Boleh nampak? Bawah. Ni. Kalau boleh nak nampak overall. Sampai jawapan. Nampak? Overall. Okay, medium. Boleh nampak?
Ni boleh nampak? Nampak. Hmm. Okay, dah. Yang ni awak kena ingat lah, kena applykan quotient rule lah dengan product rule yang sebelum ni. Calculus ni memang banyak lah, awak memang kena applykan dua-dua rule ni, product rule and quotient rule. Nanti belajar calculus tu pun sama, memang kena. Ni basic calculus ni awak kena ingat yang ni. Okay, ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Faham. Boleh faham Faham. Yep. Dah, yang ni dah Dah. Udah. Okay, tengok yang lain. Yang banyak ni, yang contoh yang lain. Ni awak bolehlah cuba buat sendiri. Semua ni. Tangent exponent power 2x. Cos x square minus 4. Ni semua boleh try sendiri yang mana ni kena guna product rules ni, kena guna product rules ni. Awak kena tahulah yang mana kena apply product rules, yang mana kena applykan quotient rule. Kalau macam dia combine with two function, yang ni combine with two function kan. Jadi kena apply product rules. Yang ni pun sama. Combine with two function. So apply product rules. Yang ni pun sama. Product rules. Okay, kalau yang ada melibatkan square root ni, biasanya awak tukar kepada power. Yang ni biasanya sebelum kita differentiate, ni exponent power of x sin x. Okay, to power of 1/2. 1/2. Yang ni, untuk yang ni. Jadi boleh buat semua. Okay, mana yang saya nak tunjukkan? Boleh nak buat semua dulu ke? Nak ada nak tunjukkan? Nombor 5 tu nak differentiate dalam luar ke? Yang mana? Yang ni? Nombor 5. Oh, nombor 5 ni. Nombor 5 ni, mula salinlah dulu differentiate ni. Nombor 5 differentiate luar dia ni. Lepas tu dalam dia still ikut yang sama lah, yang asal fx dia. Nombor 5 y equal to cos x square minus 4 dy over dx. Okay, differentiate cos apa? Negative sin. Negative sin kan? So negative sin. Function dalam dia ni ikut. Salin balik. Salin yang asal. Dia macam apa tu? Ni tadi tu. Exponent. X square minus 4. Salin balik. And then darabkan dengan function ni. Differentiate ni. F prime. So 2x. Faham? Maksudnya yang dia ni satu yang awak kena buat, yang differentiate sign tu dia sekali lah kat sini.
kena salin balik lah ke semuanya. Function yang dalam dia ni semua kena salin balik. Yang ni. Lepas tu baru differentiate dia punya function dalam dia. Sama juga nombor 4 kan, madam? Nombor 4. Sama nombor 4. Apa? Nombor 4 apa sama? Differentiate tangent. So, salin balik lah. Differentiate tangent apa kan? Tangent is Sec secant square kan? square. Secant square x. Salin balik lah. Secant square yang ni. Exponent 2x. Okay, and then darabkan secant square exponent 2x kan. Lepas tu darabkan differentiate yang ni. 2. Differentiate exponent apa? Oh. Differentiate exponent nak salin 2x. balik kan? Exponent 2x kan salin balik kan? 2 exponent. Lepas tu darab 2 kan? Macam ni kan? Differentiate exponent kan awak kena salin balik exponent 2x. Sebab tu jawapan dia kat sini. Faham. 2 exponent 2x secant square exponent 2x. Yang ni differentiate untuk yang dalam dia ni. Yang ni. Sebab tu kena tahulah theorem differentiate untuk exponent, untuk ln. Nanti kena apply kan lah. Dalam tiga-tiga tu dia combine. Okay. Yang lain cuba sendiri ni. Nanti saya akan bagilah jawapannya. Jawapan. Macam kecil ni. Okay, last subtopic for today is chain rule. Okay, chain rule is another types of or another methods of differentiation lah. Okay, we apply chain rule. Dy over dx is equal to dy over du times du over dx. So untuk chain rule ni biasanya kita akan let another variable. Contoh kat sini involve du over dx. So dia involve a new variable. New variable u. Kat sini u. Okay, look at example 6. Okay, find y prime or dy over dx. Okay, of this function y equal to x square minus 3x cube to power of 14. Okay, using chain rule. Kalau dia spesifik, kalau dia mention suruh guna chain rule, awak memang kena applykan chain rule lah. Macam yang tadi pun kita boleh juga guna chain rule sebenarnya. Yang sebelum ni kan, awak differentiate yang tadi ni. Boleh guna chain rule sebenarnya yang ni. Yang ni kita guna method biasa lah. Another method of differentiation, kita boleh guna chain rule. Okay, contoh kat sini, okay, let y equal to u. Kita letkan yang function yang dalam ni with u lah, function u. So u to power of 14. Let y equal to u to power of 14. And then u is equal to function yang dalam dia ni. X square minus 3x cube. Okay, then we differentiate both variable lah. Dy, okay, first ni y equal to u to power of 14. So we differentiate y with respect to u. So dy over du. Tengok yang pertama ni. So dy over du, we differentiate ni lah.
So 14 u to the power of 13. So ni dy over du. Okay, another variable u is equal to x square minus 3x cube. Okay, then we differentiate u with respect to x. Differentiate ni awak tengok apa variable yang untuk right hand side dia lah. So du over dx kan. Du over dx. We differentiate u with respect to x. So is equal to 2x minus 9x square. Okay, so we want to find du over dx, dy over dx. Di sini dy over dx. So dy over dx is equal to dy over du times du over dx. So gantikanlah 14u to the power of 13 times 2x minus 9x square. Okay, then we substitute the value of u. U is equal to x square minus 3x cube. Masukkan. So ni the final answer. Okay, boleh tak ni? Okay, look at example 7. Boleh nampak example 7 ni? Okay, A. Find dy over dx of this function using chain rule. Okay, dia specific. Nak guna method chain rule. So A, kita tengok A ni. A ni boleh je kita differentiate yang biasa kan. Secant 5x kan. Okay, tapi untuk soalan ni dia suruh dia mention gunakan chain rule. Jadi akan ikut lah. Okay, so first awak boleh let. Macam tadi lah, let y equal to secant. Boleh lah secant u kan, u. Sebab ni ada another function lagi kan. So u equal to 5x. Okay, jadi u je. U equal to 5x. Okay, then we differentiate dy with respect to u. Kita tengok untuk right hand side dia variable apa kan. So dy over du lah. Okay, differentiate secant. Apa dia differentiate secant? Secant apa? Yang tadi trigonometric function. Secant tangent. Secant tangent. Secant tangent kan. So secant u tangent u. Okay, boleh ni? Ini. Okay, tadi awak dah let u equal to 5x kan. So we differentiate u lah. Du with respect to x. Kita tengok variable yang untuk right hand side. Du over dx. So differentiate ni 5. Okay, so we want to find dy over dx. So dy over dx is equal to dy over du. Okay, multiple with du over dx. Gantikanlah. Dy over du is secant u tangent u times with du over dx 5. So 5. Okay, and then awak substitute back value u lah. U equal to 5x ni. So secant 5x tangent 5x. Dia sama je macam awak differentiate yang biasa kan. Kalau differentiate yang biasa terus je kan. Yang A ni dy over dx. Differentiate secant is secant x secant tangent kan.
So secant, salin balik lah. 5x tangent 5x. Okay, and then differentiate 5x ni. 5x is 5. Ni kalau yang biasa lah. So dah akan dapat yang sama. Secant x. Secant 5x tangent 5x. Akan dapat sama lah. Macam yang guna chain rule. Okay. Look at example B. Y equal to sin cube 3x. Okay, untuk yang ni, y equal to sin cube 3x. Okay, awak boleh ubah kepada function dia ni. Is equal to y equal to sin 3x cube. Sama dengan ni. Kita kena ubah dalam bentuk ni lah. Sin 3x cube. Okay, so first we let y equal to, so nanti senang kita nak let kan. Y equal to u, yang ni u lah. U kan. So u to power of 3. And u is equal to sin 3x. Ni sebenarnya ni kalau nak buat 3 variable pun boleh ni. Ni saya tunjukkan 2 variable lah kalau chain rule. Kalau nak buat 3 variable boleh u equal to sin w. W equal to 3x pun boleh juga ni. Tapi ni saya tunjukkan 2 variable lah. Okay, so let y equal to sin, y equal to u cube. Okay, so we find dy over du. Differentiate ni. So 3u square. Okay, untuk u ni du, we differentiate du with respect to dx. Okay, differentiate sin is cos. Cos. Cos 3x. Okay, times with, okay, differentiate 3x ni. So 3. It's equal to 3 cos 3x. Then we want to find dy over dx is equal to dy over du multiple with du over dx. So 3u square times 3 cos 3x. Okay, u boleh gantikan balik. U is sin 3x. Ni boleh combine lah. Apa tu? Expand 9 sin 3x square plus 3x. Kenapa 9 madam? Boleh jawapannya. Darab. Ni boleh darab. Oh, okay. Ataupun yang ni boleh tukar lah bentuk dia kalau nak tukar 9 sin square 3x cos 3x. Madam. Ya?
Yang mula-mula tu yang sin cube tu memang boleh jadikan overall sin 3x cube Gimana? Yang ni? Ni kena tukar bentuk ni. Oh boleh? Okay. Dia memang kena tukar bentuk ni. Ataupun contoh kalau ada contoh yang lain kan. Contoh y equal to cos square 3x. Dia sama dengan, kena tukarlah bentuk kalau sebelum nak differentiate kan. Kena tukar bentuk cos. Sebelum differentiate kena transform bentuk dia lah, cos 3x square. Okay, madam. Kena transform dia. Madam, Ya? yang kuasa 2 tu kan, sin kuasa 2 je. 3 tu tak termasuk kan? Di mana? Ni. Yang last tu. 3 tak. Function kuasa 2 ni hanya untuk yang ni lah. Dia punya sign ni. Function dalam dia ni dia ikut yang ni. Sign dia ni dia tak berubah lah. Sin 3x kan, dia kekal sin 3x. Yang sin kuasa 2 ni untuk sin, function sin je ni. Kalau awak nak tulis bentuk ni pun boleh. Sama macam yang tadi ni. Cos square 3x kan. Yang inner function dia tu, yang dalam tu tak berubah lah. Dia bukan sama dengan sin square 9x square. Salah. Yang ni dia bukan sama dengan equal to sin square 9x square. Salah. Yang dalam dia tak berubah. Dia sin square 3x. Macam contoh lah kan, kalau awak buat contoh cos, awak buat apa tu? Sin 3x over cos 3x. Mana awak boleh ni cancel out ni, mana boleh kan? Itu dia punya angle kan madam? Ni memang dia punya function ni lah. Awak tak boleh cancel ni kan. So sin over cos ni dia tetap is equal to tangent 3x. Awak tak boleh cancel out dia punya yang dalam ni. Yang ni maksudnya dia ikut function yang asal lah, sin 3x ni. Tak boleh cancel. Okay. Okay. Number lain. Sekejap. Yang lain boleh. Yang lain cuba sendiri ya. Yang D ni macam tadilah yang saya cakap, kena tukar. Kalau dari square root kena tukar power. Ni. 1/2. 1/2. Kena tukar power lah. Tangent 4 minus 3x. Power 1/2. Yang ni, untuknya F ni, kena tukar. Tangent, function dia yang ni. Cos exponent x square cube. Yang ni ada banyak variable boleh buat 3 variable ni. Let y equal to u cube. Boleh buat kat sini. U equal to tangent W. Contohlah kan. Nak tunjuk tak F ni? Boleh?
F tu ada variable dia buat. Kalau nak buat 2 pun boleh juga ni. Tengok. Dia depend lah pada awak. Ada yang kadang-kadang kita boleh create 3 variable pun boleh. Jawapan akhir dia akan dapat sama jugalah. Contoh F Y sama. Ni tukar kepada tangent cube kan. Nah, first boleh let y equal to boleh apa? Tangent let u lah kat sini. Ataupun nak boleh nak let u equal to y equal to u cube pun boleh juga. Contohnya kita buat 2 lah. Nak buat 3. Y equal to u cube. So u equal to tangent. Kita buat 3 variable lah. Tangent w lah. So w equal to tangent w kan. So w equal to cos exponent x square. 3 variable. So dy differentiate lah setiap variable ni. Dy differentiate y with respect to du. So 3u square. Ini du over dw. Tangent is tangent apa? Secant. Secant square kan? Okay, ni dw over dx. Differentiate cos is negative sign. Exponent square. Okay, ni kena differentiate. Ni pun sebenarnya boleh je buat 4 variable. Ni terus je lah buat. Okay, differentiate exponent x square. Is exponent x square. Okay, then darabkan multiple with differentiate power dia. 2x. Yang ni dapat 2x exponent x square. So dy over dx equal to dia kena patternnya ni du over dy over du times du over dw times w over dx. So 3. Okay, u ni masukkan je lah terus. U. Ni masukkan kat bawah lah. U square. Okay, ni boleh expand je lah ni. So, negative 6. Okay, u masukkan. U is tangent w. Square. Times with secant square.
Ini boleh bawa ke depan lah ni dulu. Negative 6 x e. Yang tak ada melibatkan trigo tu boleh tulis dululah kat depan. Darab exponent x square. Ada, kalau soalan ni dua variable memang tak boleh lah kan? Kau nak buat dua pun boleh juga. Macam Nak buat mana? dua pun boleh. Ni sebab saya buat 3 kan. Kau buat 2 pun boleh. Sekejap, saya tunjuk nanti 2. Ni yang mana yang tak ada sign yang ni sebab dia melibatkan ada function lain kan. Yang tak ada melibatkan ni boleh tulis depan lah. Tapi boleh je sebenarnya susunan awak nak mana. Ni ubahlah, ni boleh ubah kan, tangent square. Dia akan jadi tangent square. Secant square cos exponent square. Kalau nak buat dua variable pun boleh juga. Ni. Okay, kalau 3 variable ni boleh tak? Faham tak? Kalau nak buat 2, nanti ni awak taruh je lah y equal to tangent Nanti jadi u cube. cube. Tangent u cube. Contoh kalau buat 2 kan. 2 f. Y sama dengan tangent cos exponent x square. Boleh lah let y itu tangent u cube. Boleh juga buat 2. So u equal to so ni dy over du kan. Ni kena ni lah 3 tangent u power of 2 kan. Untuk differentiate dalam. So differentiate dalam dia. Tangent is Secant square u. square u. Pun boleh. Ni du over dx. Nanti sign. To x. Akan dapat sama lah negatif tu. Sama lah kan dy over dx sama dengan dy over du. So 3 tangent u ni lah cos exponent x square. So akan jadi tangent square ni kan. Secant square u cos exponent x square. Darabkan ni. Akan dapat sama lah macam tadi.
Sama macam yang tadi. Sama ini. So depend lah kalau untuk chain rule ni depend nak guna, yang penting guna lebih daripada, guna 2 variable dan ke atas lah. 2 variable lah dia ada. Kena let 2 variable. Okay, ada soalan? Lagi? Yang lain nak boleh try sendiri Ini? Boleh.